Lek geng kena geng. Sokon aku. Tu dia. Lawan. Wiko. Atut. Hoi. Ko. Mun kok. Mun kok. Muka. Sabar. Muka. Panik. Muka. Berhenti terus. Awak mana tu? Yes. Patah dulu. Pat. Bro, besar gila siak. Guys, padulah. Tenang. Kau ngakup nak. Kau jaluk pun. Rumah. Go. Sabar. Go. Go. Apa kau? Okay, kau rekam, rekam. Wow. Padu siot. Guys, ini yes. Ya guys, sudah tertangkap ya guys. Okay guys. Nyimak. Okay, nyimak. Rekam. Kamu betul. Putu itu. Di sini ya. Mari geng. So macam mana? Berdalah badu lagi siap. Kan soma dok. Wih, babi ti. Gila betul lah weh. Betul besar. Jom kita balik ya. So sampai sini je video jadi. Jangan lupa like, subscribe, komen di bawah. Jangan lupa tekan tombol lonceng ya. Agar video saya tidak ketinggalan. Bye. See you next video. Negeri jingok. Besar guys. Mantul lah. Bye. Mantap.